Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam kemerdekaan. Pada Exco dan juga semua ahli Majlis Persatuan Pentadbir Universiti Awam atau MASTI, pada Exco dan ahli-ahli Persatuan Pentadbir UiTM, PPUiTM serta semua pentadbir UiTM dan pentadbir Universiti Awam. Setelah dua dekad penubuhan Majlis Persatuan Pentadbir Universiti Awam atau lebih dikenali sebagai MASTI, kini 2021, MASTI yang telah menaungi 20 persatuan pegawai tadbir dan juga ikhtisas universiti awam yang mewakili 40 skim perkhidmatan. 20 Ogos setiap tahun merupakan sambutan Hari Pentadbir Universiti Awam, dan pastinya 20 Ogos tahun 2021 ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Pentadbir kepada semua pentadbir universiti, dan pentadbir pasti telah melonjakkan peranan masing-masing di universiti dalam menguruskan pentadbiran universiti masing-masing. Saya ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada semua pentadbir UiTM yang merupakan ahli PPUiTM yang telah bertukus lumus bertugas sebagai pentadbir yang mampu menempani cabaran pandemik COVID-19 ini. Sepanjang pandemik COVID-19, pentadbir telah membantu operasi perkhidmatan dan penyampaian kepada semua mahasiswa dan staf termasuk komuniti setempat. Pentadbir juga telah terlibat sebagai barisan hadapan menguruskan pandemik, terutama di dalam kampus, dan bertugas sebagai khidmat sukarela di pusat-pusat pemberian vaksin atau PPV di kampus masing-masing, dan menjadikan pentadbir yang prihatin sama-sama menyumbang bagi memerdekakan Malaysia daripada COVID-19. Tema tahun ini, dua dekad MASTI menelurusi bakti dan merealisasi aspirasi. Saya menyeru kepada para pentadbir universiti awam semua agar terus komited mendepani masa depan yang semakin mencabar, di samping mendukung aspirasi nasional yang memupuk kepada kesejahteraan sejagat. Syabas dan tahniah, selamat menyambut Hari Pentadbir Universiti Awam tahun 2021.